Sedap ke aiskrim Family Mart? Kita rasa dulu kan? Tahu tak apa yang tak sedap? Yang tak sedapnya kita tak tahu yang mana kita juga boleh memiliki pegangan dalam syarikat Family Mart. Yang mana syarikat Family Mart adalah salah satu syarikat yang tersenarai di Bursa Malaysia melalui syarikat induknya iaitu QL Berhad. Dan syarikat ini patuh syariah. Ya, anda, saya dan semua orang boleh memiliki saham syarikat Family Mart. Assalamualaikum, hai, saya Muhammad Syed Ahmad, mentor pemberan saham syariah nombor 1 di Malaysia. Tahu tak anda, saya pernah kongsikan di sosial media saya berkait rapat dengan syarikat Family Mart. Yang mana ketika itu, pada bulan September 2019, syarikat Family Mart ataupun QL Berhad didagangkan di Bursa Malaysia hanya pada harga RM6.90 sesaham. Dan hari ini, Disember 2019, dalam tempoh 3 bulan, kenaikan syarikat ini telah berada pada paras RM8.15 sesaham, yang mana peningkatan tak banyak tuan-tuan, hanya 16% sahaja dalam tempoh 3 bulan. Tapi ramai antara kita yang tak dapat merasai keuntungan dari prestasi saham syarikat ini. Kenapa? Sebab akaun CDS pun tak ada. Tak tahu bagaimana nak memilih syarikat yang punya prestasi yang baik. Tak tahu bagaimana nak memilih syarikat yang patut syariah di Bursa Malaysia. Jadi apa kata, temui saya untuk sama-sama kita pelajari ilmu pelaburan ini, kerana semua orang, saya ulang, semua orang boleh terlibat dalam dunia laporan saham yang sah dan patut syariah. Nak tahu lebih lanjut? Jom kita belajar di Seminar Berani Melabur untuk sama-sama kita bangkit, perkasakan ekonomi, diri, keluarga, bangsa dan agama. Jangan lupa klik dan komen di kolom di bawah.